Saya kenalkan di sini bahagia dengan Pauzi Orkestra. Tepuk tangan buat beliau. Ada sahabat saya Henry Lamiri. Ya. Adi Darmawan. Alhamdulillah. Teman-teman dari perkusi juga teman-teman semua. Terima kasih banyak. Inilah gerangan suatu madah mengarangkan syair terlalu indah membetuli jalan tempat berpindah di sanalah itikad. Diperbetuli sudah, wahai muda, wahai muda, wahai muda, wahai muda, wahai muda, kenali dirimu, ialah perahu tamsil tubuhmu, tiadalah berapa lama hidupmu, ke akhirat jua kekal diammu, hai muda, hai muda, hai muda. Tamsil tubuhmu tiadalah berapa lama hidupmu, ke akhirat jua kekal diammu. Gerangan suatu mata mengarangkan syair terlalu indah membetuli jalan tempat berpindah di sanalah itikad diperbetuli sudah, wahai muda kenali dirimu, ialah perahu tamsil tubuhmu. Ke akhirat dua kekal diammu, hai muda kenali dirimu, ialah perahu tamsil tubuhmu, adalah berat nama hidupmu, ke akhirat dua kekal diammu, hai muda arifu dengan hasilkan kemudian rahumu, jua kerjakan, itulah jalan membetuli insan. Di
domain.